Maka secara automatik you dapat lauk, you dapat kuki. Makanan-makanan lain yang mungkin yang mengandung banyak kokuten. Makanan pertama yang banyak mengandung kokuten. Cari ikan yang banyak lemak. Contohnya apa? Ikan banyak lemak, ikan sardin, ikan sepikat kalau itu. Contohnya ikan sardin. Ikan sardin, ikan tongkol. Dia banyak kokuten. Cuba itu juga kalau kita tengok ikan yang banyak lemak. Contohnya ikan patin. Ataupun ikan ikan keli pun macamnya. Itu ikan-ikan banyak mengandungi lemak. Jadi kalau you ambil kokuten daripada sumber ikan, maka secara automatik you dapat lauk, you dapat kokuten. Ha, itu saya punya teori, saya punya input yang saya dapatkan. Itu paling pertama. Yang kedua, yang banyak juga sumber-sumber daripada yang banyak kokuten adalah ambil solid meat, daging pejal. Contohnya daripada lembu ataupun daripada kambing ataupun ayam. Even ayam pun banyak kokuten dalam daging pejal. Yang ketiga, daripada organ dalam. Mungkin hati, perut, buah pinggang. Kalau suka makan lah, itu sumber kokuten yang tinggi. Tetapi you kena balance pula bahawa benda itu dia mengandung banyak lemak. Dia juga ada ekstra lemak. Jadi saya cadangkan mungkin terbaik untuk awak ada ikan atau ambil solid meat, daging pejal. Yang itu boleh membantu kita. Ada juga sumber-sumber kokuten daripada buah-buahan. Contohnya daripada buah orange, daripada buah limau, daripada buah berries. Berries pun juga ada banyak kokuten. Itu pada buah-buahan, sayur-sayuran banyak. Brokoli, bunga kobis, even bayam pun banyak kokuten. Jadi maksudnya di keliling kita ni ada banyak sumber kokuten yang ada. Cuma kadang-kadang sama ada mungkin dia berkesan ataupun tidak. Tapi banyak di keliling kita. Yang last sekali, mungkin daripada kacang. Contohnya macam peanut, kacang tanah, daripada kacang soya. Ataupun lentil-lentil ni macam baru bagi kacang kebili yang kecil-kecil tu. So you all gunalah, saya rasa itu as a supplement. So use it after you discuss dengan pakar pemakanan anda, dengan pakar perundingan jantung yang anda temui.